26-year-old John Jones went to BYU and is in his second year of med school. Outdoors and explored caves before, but this one was different. He's stuck head down. That would tell me that he was probably still on his way The in. rescuers had to squeeze through narrow, twisting passageways. If we put other people in that same location, they could likewise get stuck or get hurt. Terletak di barat Salt Lake City, Utah, Amerika Syarikat, Gua Nati Party bukan sahaja sebuah gua yang mempunyai laluan yang berliku serta sempit, malahan juga merupakan tempat terakhir John Edward Jones yang telah meninggal dunia di dalam gua tersebut selepas percubaan untuk menyelamatkan dia gagal pada tahun 2009. Gua Nati Party dijumpai pada tahun 1960 oleh seorang peneroka gua yang bernama Dale Green. Gua itu pernah mencapai waktu kemuncak pada tahun 2005 dengan purata kunjungan pelawat hampir mencapai 5,000 orang setahun. Namun, disebabkan beberapa kejadian pengunjung diselamatkan akibat terkandas di dalam gua tersebut, ini menyebabkan gua tersebut telah ditutup pada tahun 2007. Tetapi, ianya telah dibuka semula pada tahun 2009. Sistem penempahan online telah diwujudkan pada tahun itu supaya pihak berkuasa tahu berapa orang yang berada di dalam gua tersebut pada satu-satu masa, dan syarat yang perlu dipenuhi untuk memasuki gua tersebut pada ketika itu adalah dengan saiz minimum setiap kumpulan adalah sebanyak 4 orang, manakala saiz maksimum pula sebanyak 10 orang, dan setiap kumpulan haruslah sentiasa bergerak bersama. Pada 24 November 2009, sekitar pukul 8 malam, John Edward Jones yang berusia 26 tahun telah memasuki Gua Nati Party bersama keluarga dan kawan-kawannya. Aktiviti ini adalah untuk menguatkan lagi ikatan antara mereka semua sebelum hari kesyukuran. Namun, aktiviti itu akan menjadi mimpi ngeri buat mereka semua. John dan adiknya Josh yang berusia 23 tahun telah meneroka banyak gua yang sempit bersama bapa mereka ketika mereka masih kecil. Namun berbeza dengan Gua Nati Party dengan siling yang rendah, ruang yang sempit dan perlu merangkak atau mengengsot untuk melalui ruang gua tersebut, Gua Nati Party merupakan gua paling sempit yang pernah mereka lalui sewaktu mereka kecil. Hampir sejam mereka berada di dalam gua tersebut dengan berbekalkan memorinya sewaktu kecil yang pernah melalui gua tersebut. John dan adiknya Josh berpecah dari kumpulan mereka untuk mencari laluan The Birth Canal. John menjumpai satu laluan sempit dan mengesot untuk melaluinya. Dinding gua di sekeliling dia semakin menyempit dan menghimpit badannya. Dia mula berasa ragu-ragu. Akhirnya, John memutuskan untuk menarik balik keputusannya untuk meneroka laluan tersebut. Tetapi dia tidak dapat berpatah balik. John yang tidak mempunyai pilihan lain selain terus bergerak ke depan dengan harapan yang laluan gua tersebut akan lebih luas untuknya berpatah balik di hadapan. Dia kemudiannya telah terperangkap dan tersepit di laluan gua tersebut dengan posisi badannya yang terbalik serta kedua tangannya terhimpit di antara badannya dengan dinding gua. Bukaan dinding gua yang John berada sekarang hanyalah sebesar pintu mesin basuh. Josh kemudiannya menjumpai John dan dia tahu sesuatu yang buruk telah berlaku. Dia cuba menarik abangnya, namun disebabkan hanya sebahagian dari kaki abangnya yang dapat dicapai olehnya, dia hanya mampu menarik abangnya hanya untuk beberapa inci. Josh terus bergegas keluar dari gua tersebut dan menelefon 911 dengan meninggalkan kawannya untuk menemani abangnya. Dia kemudian kembali ke sisi John sambil menunggu dan menghabiskan masa bercakap dengan abangnya. Sekitar pukul 12 malam, hampir 100 orang penyelamat tiba di luar gua tersebut dan berbincang bagaimana untuk mengeluarkan John. Untuk pengetahuan, laluan gua yang menempatkan John sekarang sangat sempit. Hanya seorang sahaja yang muat untuk berada dengan John pada satu-satu masa. Walaupun terdapat ramai anggota penyelamat di luar gua, namun pergerakan dan alatan mereka amat tahat. Disebabkan kebanyakan alatan penyelamat agak besar dan tidak dapat dibawa masuk ke dalam gua tersebut, mereka mencuba untuk menggerudi dinding di sekeliling John. Namun, telah sejam mencuba, hanya 6 inci saja batu yang berjaya digerudi dan ianya tidak mencukupi untuk mengeluarkan John. Satu lagi pilihan adalah dengan mengikat tali di sekitar kaki John dan menariknya. Kaedah ini hampir berjaya, namun tetap masih belum mencukupi. Masa semakin suntuk disebabkan John tersepit dalam keadaan terbalik dalam posisi 70 darjah
Walaupun hanya 10 minit dengan badan dalam keadaan terbalik boleh membawa maut. Segala organ dalam badan akan mula berhenti dan rosak. Paramedik memberitahu pihak penyelamat yang John hanya mempunyai masa maksimum 10 hingga ke 8 jam untuk hidup dalam keadaan tersebut. Anggota penyelamat telah memasang sistem puli di dalam gua tersebut, tetapi mereka semakin kesuntukan masa. Apabila sistem tersebut telah siap dipasang, mereka semua mula menarik John, dan apabila kaki John terlanggar bahagian dinding gua, John menjerit kesakitan. Walaupun begitu, ianya berhasil. John telah ditarik sehingga dia mampu melakukan kontak mata dengan salah seorang anggota penyelamat. Mereka berjaya membawa hos oksigen dan menyalurkan kepada John untuk memberikan oksigen dan juga memberikan air kepadanya. Mereka juga berjaya memasang radio supaya John dapat berkomunikasi dengan isterinya Emily yang mengandung, yang sedang menunggunya di luar gua. I love you. I love you so much. John? Emily memberitahu John betapa dia menyayangi suaminya itu berulang kali. John, I love you. I love you. Tetapi tanpa disangka, satu tragedi telah berlaku. Was pulled back a little bit to a more comfortable position where he was in more of a horizontal position, but there was still 16 feet of that tight tunnel he was stuck in for him to get out of before he would be truly freed and be able to leave the cave. Now, a piece of equipment broke at that time. He has since slid back into that original position with his head down at a 60 or 70 degree angle, so a very uncomfortable spot, and rescuers very worried tonight. Ryan, iaitu seorang anggota penyelamat yang berada di samping John, telah terluka apabila dinding gua yang dipasang sistem puli telah retak dan pecah. Impak dari rekahan tersebut telah mengenai muka Ryan. Apabila dia melihat ke arah John, John telah menggelongsor sedalam satu kaki. Nafas dia semakin perlahan. Suara John juga semakin lemah. Dia tidak cedera akibat kejadian itu, namun organ-organ badannya semakin lemah. Mereka memasang tali buat kali kedua. Satu-satunya cara untuk membawa John keluar adalah dengan mematahkan kaki John. Namun badan dia tidak mampu lagi untuk menerima apa-apa tekanan disebabkan keadaan dia yang semakin lemah. Setelah berada dalam posisi terbalik selama 27 jam di dalam gua Natipati, John telah tidak sedarkan diri dan disahkan mati oleh paramedik yang telah dihantar masuk bagi memeriksa keadaannya. Disebabkan kesukaran untuk membawa jasad John keluar, pihak berkuasa telah bertindak menutup gua Natipati untuk selamanya. Satu tanda peringatan telah dibuat di pintu gua tersebut untuk memperingati kematian John Edward Jones di situ. Kisah Edward Jones ini kemudiannya telah dilakonkan semula di dalam satu movie yang bertajuk The Last Descent. Kalau korang suka dengan konten kami, jangan lupa like dan subscribe channel kami. Terima kasih.